Okey, saya nak tunjuk dalam video ni macam mana nak buat pokok untuk indoor. Pokok money plant ni kita ubah dia supaya dia dapat tumbuh dengan rata, dia tak menjalar panjang lah. So kita tunjuk cara dia dalam video ni, okey? Sesuai untuk indoor. Mula-mula kita cari pokok money plant ni dekat tepi-tepi hutan ke. Macam kat rumah saya ada banyak, nampak? Ada banyak. Dekat hutan ni banyak. So saya akan kutip je semua ni. Tengok yang besar tu. Tengok money plant lah. Tak tahulah kalau dia dah manjat gitu. Tak tahulah. So kalau tak ada hutan kat rumah, kita boleh beli kat nursery lah. Okay, kalau ada kat rumah tu kita boleh cambahkan. Hati-hati ya, kalau masuk ni pakai boots. Okay, sekarang saya nak cabut je. Tarik je sebab dia tumbuh liar. Ya, dia tumbuh liar. Oops. Nanti kita, saya tunjukkan macam mana saya buat lah. Okay. Saya suka pokok ni sebab dia senang, easy maintain. Macam mana kau tahu ayam. Hati-hati ya, saya lupa pakai gelas pula hari ni. So, tu dia. Buat lagi yang terbesar sikit. Ini actually dulu mungkin pokok yang dah dibuang kot. Bismillahirrahmanirrahim. Pokoklah kot. Takut juga dia dengan semak. Okey, ni dia pokoknya. Jom kita bagi dia cantik. Okey. Okay, bahan-bahan dia. Korang ada pasu yang tak ada lubang. Pasu yang tak ada lubang, korang mangkuk ke, botol-botol ke, kaca ke apa ke. Kalau bekas pendek ni pun okey. Yeah? Hari ni saya ada mangkuk. Bekas yang agak besar macam ni. Yeah? Pasu yang agak besar. Okay. Then, yang wajib, pokok, money plant. Yeah? Apa-apa jenis pun, yang jenis menjalar macam ni. Okay. Epi premium ke apa nama, tak ingat lah. Okay, and then kita guna sponge. Sponge ni Mimin ada sponge ni. Kita boleh beli dekat kedai hardware ke. Macam ni cik sikit. Hardware. Ini saya beli sekeping RM3. Korang boleh beli kat kedai jahit ke, kedai apa semua ada jual lah. Tebal dia lebih kurang macam ni lah. Nipis sikit pun boleh, asalkan dia boleh meresap air. So saya dah gunting. Saya dah gunting ikut ikut saiz. Lebih kurang lah, eh? Lebih kurang macam ni. Kalau kita punya pasu kecil, so kita potong kecil lah, eh? Dia punya tebal tu. Tebal macam ni. Agak-agak nanti dia masuk air, dia terapung enggak. Okay. And then dawai macam ni. Apa-apa dawai ke tali ke, asalkan dia boleh ikat lah. Ikat nanti lepas kita dah siap. So kita potong siap-siap lah nanti. Agak-agak dia punya gulungan tu besar mana, kita boleh potong nanti lah. So itu saja. Dan jangan lupa gunting. Oh, ada satu bahan. Ini kita guna air untuk bagi pokok tu hidup. Kalau boleh letak air baja lah. Ni air baja. Air baja AB. Biasa orang guna untuk hidroponik lah. Saya memang ada, so gunalah lah. Tak salah saya kalau guna baja ni, air baja ni pokok pun cantik dan anan-anai pula. Apa, nyamuk pun tak ada lah. Okay. Kalau takut kita boleh letak ubat jentik. So mari kita mulakan. Mula. Tak nak tunjuk muka lah, muka teruk sangat. Kita ambil pokok ni, tadi saya dah basuh sikit. Kita gunting lah. Kita gunting. Macam yang pucuk ni selalu saya simpan. Saya akan buat style lain lah. Saya potong macam ni. Lebih pendek sikit, yeah? So kita lagi simpan. Yang kita guna untuk projek ni, projek yang actually boleh je nak guna ni sekali, tapi ni saya nak special kan. Okay, macam ni kita potong macam ni, yeah? Kita letak dalam. Potong macam ni. Oh sorry, potong macam ni. Kecil-kecil je, jangan rapat, jangan lebar sangat, jangan lebar sangat nanti susah nak gulung. Kita potong pendek macam ni. Ni buang. Macam ni.
ya. Okey. Buang. Buang. Kita ambil ni je. Nanti ada reason dia, nanti kita tengok. So, macam ni. Okey. Buang. Ambil. Yakar ni boleh potong tak? Ya. Eh? Kita ambil macam ni. Ya. Senang nak gulung nanti. Ini buang. Ah, tak elok kan? So tak elok, tak payah ambil lah, ya. Boleh je, tapi saya tak nak ambil lah hari ni. Okey. Kita dah potong macam ni. Like this. So ini yang balance yang pucuk tu. Ya. Saya decide nak guna je lah. Okey, kita guna je. Okey. Kita tengok macam mana cara dia. Okay, ambil sponge. Ambil sponge. Okey, kita ambil actually boleh je apa-apa, ambil je mana-mana daun pun, kita just gulung je. Ambil satu. Ambil satu dan gulung je. Ha, macam tu. So ini kan setiap ni pokok ni, setiap apa daun dia ada akar nanti tumbuh. Dia akan ada akar. So memang dia tumbuh, memang dia membesar pun. So tapi ni yang dia punya tengah-tengah ni, saya ingat nak ambil dia punya ni lah. Dia punya yang pucuk tu. So saya balut. Balut. Dah gulung. Ambil je apa-apa yang tadi. Letak je. Balut lagi, gulung. Ambil lagi daun. Letak je. Alah, ni daun dah patah. Nah, kita tukar dia. So tadi gulung. Dan seterusnya. Begitulah seterusnya. Gulung lagi. Tak lagi. Kita boleh gubah lah sebenarnya daun tu nak hala mana. Eh? Gulung lagi. Nampak kot. Ha, macam tu. Ambil lagi daun. Rapat-rapat lah. Eh? Tak je. Dan seterusnya sehinggalah habis. Okay. Dia dah... Kita boleh buat macam ni. Kalau pasu kita kecil lah. Tapi pasu saya hari ni besar. Jadi macam saya nak tambah sponge tadi. Dia sambung je. Sponge tadi sambung je macam ni. Sambung je. Letak pokok. Teruskan gulung. Senang je sebenarnya. Susah pun kalau kita nak. Kita usaha. Betul. Okay, dah habis. So... Letak je macam mana. Pokok ni sangat lasak. Dia boleh tengok. Ni tak apa yang buruk, nanti kita, dia akan sihat lah tubuh pokok lain. So lepas buat macam ni, ya, kita ambil tadi dawai tadi, dawai gardening ni. Kalau tak ada, kita ambil tali biasa je. Just ikat je, bagi dia secure. Okay. Ikat je, twist. Dah siap. Dia begitu. Boleh selit lah. Twist. Dan lepas tu ambil bekas yang kita masukkan. Senang kan? Ya, senang. Lepas tu dia kena jap. Macam ni kita ambil air. Air baja atau air biasa, air biasa pun boleh. Just tuang je. Bagi dia sup terendam. Sponge yang akan terapung. Bagi dia tergelam. Kalau ambil dari hutan, pokok ni elok kita basuh dulu lah. Eh. Okay. Dia akan berat lah. So dia punya apa? Dia punya daun ni, dia punya apa ni, akan terendam. Okay. So begitulah dia. Selamat mencuba.